Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Azizul Hakim wa insyaallah al-yawm sa'utarjim hadha video ila al-lughah al-malayuwiyah. Sana bada. Allahu ma'ak. Allah bersama kamu. Wallahi al-azim. Ilham qabla yaqa'a fi qalbik, Allah ya'lam. Demi Allah, sebelum kesedihan itu datang kepada kamu, Allah dah tahu dah perkara itu. Wallahi al-azim, qabla an tashku, ya'lamu Allah ash-shakwa. Demi Allah, sebelum kau mengadu kepada Allah, Allah dah tahu dah perkara itu. Wa qabla an tus'ifka al-kalimat, ya'lamu Allah ma hiya al-kalimat. Sebelum kau menyebut sesuatu kalimat ataupun sesuatu perkataan, Allah dah tahu dah perkataan apa yang kamu akan sebut nanti. Wa qabla an tanzila tilka ad-dumu' al-harrah bi shiddati al-hammi wal-gham, ya'lamu Allah 'azza wa jalla 'adad tilka al-qatarat. Sebelum jatuhnya air mata disebabkan kesedihan yang teramat sangat, Allah dah tahu dah berapa banyak titisan air mata yang akan jatuh. Anta tata'amal ma'a rabbin karim. Kau sedang berurusan dengan Tuhanmu yang maha mulia. Allah azza wa jalla yaqudu laka al-asbab wa yaqudu laka al-'udama wa anta la ta'lam. Allah lah yang membawa engkau kepada sebab-sebab, membawa engkau kepada perkara-perkara besar yang berlaku dalam hidup engkau, tapi engkau tak tahu. Rubbama anta tad'a min qadrik, tad'a min nafsik, taqul ana man amama rabbil ibad. Mungkin kau sangka bahawa kejayaan kau itu datang dari usaha-usaha kau sendiri, sehingga kau mengatakan bahawa akulah yang itu, akulah yang ini di hadapan Tuhanmu sendiri. Wala tadri anna Allah azza wa jalla shanu yaqudu laka ahadan liyansurk atau يعلمك او يؤدب. Sedangkan kau tak tahu bahawa Allah lah yang menghadirkan seseorang dalam hidup kau yang akan membantu kau, mengajar kau dan mendidik kau, tapi kau tidak tahu. Syukran jazilan. Baik, nabda. Ila man sakanat qalbi ahbabtuka bimilun tariqah فصرفت قلبي واستوطنتني أنت ركن الهادي في حياتي وحبي الوحيد المستدام للأبد. طيب يعني ترجمة تو kepada penghuni hatiku, aku mencintaimu dengan berjuta cara. Kamu telah mencuri hatiku lalu mendudukinya. Kamu adalah sudut tenang dalam hidupku dan satu-satunya cintaku yang kekal selama-lamanya. Baik, Nuasil. فإن كنت تقرأ فالله الذي وضعك في قلبي بأني أحببتك فوق طاقتي وأنت الذي أحببته سوف تقرأ وتعرف من أنت أحبك. طيب جميل. فترجمته sekiranya kamu sedang membaca, demi Allah yang meletakkan engkau di hatiku, aku mencintaimu lebih dari kemampuanku dan kamulah yang aku cintai, kau akan membaca dan mengerti siapakah dirimu. Aku mencintaimu. Baik, idzan hadza faqat tarjamah li hadzal video. Syukran ala husni istima'kum. Jangan menunjukkan kelemahan kamu kepada sesiapa pun. Lawan atau tahan kelemahan kamu sendiri. Dan selalu berpura-pura kuat di hadapan orang lain. Jangan lemah dalam apa jua keadaan.
sebagai prestige atau sebagai kegaguman. Dan apabila mengetahui bahawa kehadiran kamu tidak bernilai, beredar atau berunduh secara senyap. Bagi sesiapa yang tidak menganggap kehadiran kamu sebagai keuntungan atau sebagai kemenangan, jangan menganggap pemergiannya sebagai kerugian. Bismillahirrahmanirrahim. Ana Megat Ahmad Zarif Negar Sa'dan wa ana al-an insya-Allah sa'utarjim al-video an kun syai'an jamilan, iaitu jadilah sesuatu yang indah ataupun jadilah sesuatu yang cantik. Qad taskunu qasran wa tadhiqu bika al-hayah. Qad taskunu qasran wa tadhiqu bika al-hayah. Boleh jadi atau mungkin engkau tinggal di istana namun hidupmu sempit. وقد تسكن جحرا ويشرح الله صدر وقد تسكن حجحرا ويشرح الله ويشرح الله صدرك. Boleh jadi engkau tinggal di lubang kecil ataupun lubang kecil namun Allah melapangkan dadamu. قد يكون لك إخوة وتعيش وحيدا. قد يكون لك إخوة وتعيش وحيدا. Mungkin engkau mempunyai banyak saudara namun engkau tinggal sebatang kara ataupun bersendirian. قد تكون وحيدا وحولك إخوة. قد تكون وحيدا وحولك إخوة. Mungkin engkau tinggal sebatang kara ataupun bersendirian namun di sekelilingmu banyak saudara, ramai saudara. قد ترى الأصدقاء يجملون حياتك. قد ترى الأصدقاء يجملون حياتك. يعني mungkin engkau melihat, boleh jadi engkau melihat rakan-rakan mencantikkan atau mengindahkan hidupmu. وقد ترى الأقرباء ينسون قرابتك. Dan boleh jadi engkau melihat kaum kerabat ataupun saudara mara melupakan qarabati, yakni melupakan saudara mereka ataupun kaum kerabat mereka. Qad tara aghniya'an yartashun. Qad tara aghniya'an yartashun. Mungkin engkau melihat, boleh jadi engkau melihat orang kaya merasuah. وقد ترى فقراء يتصدق. وقد ترى فقراء يتصدقون. يعني boleh jadi engkau melihat orang miskin bersedekah. لهذا سمي الدنيا. لهذا سمي الدنيا. Inilah disebabkan ianya dipanggil dunia. إحسانك وتعاملك لا ينسى. Ihsanuka wa ta'amuluka la yunsa. Kebaikanmu dan perbuatanmu tidak akan dilupakan. Fala tandam ala lahadhatin as'adta biha ahadan. Fala tandam ala lahadhatin as'adta biha ahadan. Maka janganlah engkau menyesal di saat engkau membahagiakan orang lain. As'adta biha ahadan hatta wa illam yakun yastahiq kun shay'an jamilan. Hatta wa illam yakun yastahiq kun shay'an jamilan. Sehinggakan walaupun ianya tidak berbaloi untuk menjadi baik, kun syai'an jamilan, jadilah sesuatu yang indah atau menjadilah sesuatu yang baik. Hadza ma ladaya, syukran. Rincian mata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam jamil al-ainain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai mata yang cantik. Anjal al-ainain, ainain sallallahu alaihi wasallam wasi'ah fi nihayatiha tul.
أهدى بالأشفار يعني رموشه صلى الله عليه وسلم كانت طويلة وسوداء وكثيفة. Baginda juga mempunyai pandangan luas serta tajam penglihatannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mempunyai bulu mata yang panjang, lentik dan berwarna hitam lagi lebat. Ainuhu jamila sallallahu alaihi wasallam. Ma'a hadzal jamal kanat jamila fi nazaratiha. Betapa indah dan cantiknya apa yang dilihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka lihat? Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu an-nazar ila al-khuf al-khudra wa at-tifah al-ahmar wa yuhibbu an-nazar kadhalik ila al-ma' al-jari. Nabi sallallahu alaihi wasallam suka melihat warna hijau, apel merah, air yang mengalir. Yani kana yuhibbu an-nazar ila al-jamaliyat wa al-manazir al-hasana li'anna serta pemandangan lain yang cantik. Kerana dengan pemandangan itulah dapat memberikan ketenangan kepada orang yang melihatnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga melihat manusia dengan penuh rahmat. لأن النظرات هذه تعطي دلالات للناس نظر الرحمة نظر المحبة نظر الغضب نظر المكر النبي صلى الله عليه وسلم كانت نظراته إلى الناس نظرة رحمة. Kerana dengan pandangan inilah manusia dapat membezakan pandangan rahmat, pandangan kasih sayang, pandangan marah dan pandangan benci. How many people have been wronged in this life? How many weak people have been wronged in this life? How many innocent people have been wronged in this life? How many needy people have been wronged in this life? How many poor people have been wronged in this life? But Allah subhanahu wa ta'ala sees all. The file has been closed in this world. But it will be opened in front of the sustainer of the heavens and the earth. There is no judgment more just than God's judgment. There is no court fairer than that of the hereafter. Perhaps some of us are treated unfairly in this life. But they should know this. That the invocation of the oppressed is not rejected. The invocation of the oppressed is not rejected. There is no barrier between the invocation of the oppressed and God. Your eyes sleep. Your eyes sleep, but the oppressed is awake. Praying against you and the eye of God did not sleep. Your eyes sleep, but the oppressed is awake, praying against you, and the eye of God did not sleep.